Hai, siapakah bapa kemerdekaan? Siapa? Hai, nama saya Sean Selvraj. Hari ini saya diamanahkan untuk buat vlog untuk Hari Kemerdekaan. Ready guys? Alright, soalan pertama kita, kita akan bertanya dengan Combat SA, Nick Sharif. Nick Sharif, tahun keberapakah Hari Kemerdekaan kita tahun ini? Yang kali keberapa? Yang kali keberapa? 64. Salah. Bukan 64. 69. Kelantan. Betul. Fish China, yeah. Betul. Ini kali yang ke-64. Ini rolling ke tak ni? Oh, rolling. Okay. Alright, soalan kedua, kita akan tanya orang paling lama saya kenal lah dalam industri bola sepak. Alright, Ashmawi Yakin. Hai. Siapakah Perdana Menteri yang digelar sebagai Bapa Kemerdekaan? Tunku Abdul Rahman. Salah lagi, aduh korang ni semua. Dah dua salah. Ni, David Arumugam. David Arumugam. I'm just joking guys. Betul lagi. Orang kedua pun betul. Well done, well done. Good. So far so good, so far so good. Tengok orang soalan ketiga, okay guys? Kita dengan calon kita yang ketiga, striking partner saya, Daniel Asri. Budak yang tengah meletup sekarang, Daniel Asri. Okay, soalan ketiga, Daniel Asri. Soalan apa ni? Tahu tak apa maksud warna merah dekat bendera Malaysia kita? Tahu tak maksud buat warna tu? Masuk warna merah kat bendera Malaysia kita. Bendera Malaysia. Bukan. Selangor kan? Merah ni macam lambang semangat lah, warna merah, keberanian. Lambang semangat. Lambang semangat keberanian. So, kau punya jawapan tu perfect sangat tau. Perfect, betul lah. Bagi lah macam ni sikit. Kau makin nampak macam aku bagi kau jawapan tau. Aku tak bagi kau jawapan tau. Macam kau dapat tu? Dia lambang berani lah, lambang berani. Bagus tadi. Ni memang student, memang student. Dia tahu. Perfect. Dia punya answer tu memang perfect. Okay. Alright guys, soalan ketiga pun betul juga. So far so good. Kita akan pergi ke soalan keempat. Alright guys, kita dengan kita punya neighbor ni jiran saya Syarif. Jiran lah tu. Kira sebelah betul, tu. Betul. Alright, dengan Syarif Fikri di sini. Wanzak Haikal pun ada. Wazir Haikal tengah sibuk makan minum protein. Alright, yang keempat bukan soalan, sorry. Minum, bukan makan. Minum. Silap. Alright, bukan soalan je. Ini kita minta Iki buat something untuk kita lah. Iki, boleh tak awak nyanyikan lagu Jalo Gemilang? Yan, lagu Jalo Gemilang macam mana? Jalo Gemilang. Merah membara semangat wajah, putih berseru di bergedi. Memulaulat bayang negara, bingung berpadu menepi semua. Alright guys, thank you. All for done. Thank you for joining our vlog. Bye bye.